Penukaran agama sepihak bagi kanak-kanak bukan saja tidak berperlembagaan tetapi juga tidak beretika, kata seorang profesor sosiologi susulan kes terbaru melibatkan ibu tunggal Loh Siew Hong dan tiga anaknya. Syed Farid Al-Atas dari Universiti Nasional Singapura berkata, beliau percaya ramai rakyat sudah bosan dengan laporan berterusan mengenai kes penukaran agama sepihak. Katanya penukaran agama sepihak adalah salah mengikut mana-mana standard sekalipun, terutamanya bagi negara ini yang berbilang kaum dan agama, kerana wujud keperluan untuk mengekalkan keharmonian dan persefahaman antara masyarakat yang berbeza. Katanya tindakan mengeluarkan anak-anak daripada agama yang dianuti sejak dilahirkan tanpa mereka mempunyai tahap umur dan kematangan untuk membuat keputusan adalah tidak beretika. Mahkamah Persekutuan sebelum ini memutuskan dan mengesahkan bahawa penukaran agama kanak-kanak bawah umur perlu mendapat persetujuan kedua-dua ibu bapa. Mahkamah Tinggi semalam membenarkan permohonan habeas corpus Loh untuk mendapatkan semula hak penjagaan tiga anaknya.